Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Abulkiah Mu'idzadin Waddaula Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam bertitah menekankan kepentingan inisiatif integrasi ekonomi serantau seperti Regional Comprehensive Economic Partnership RCEP, The Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership CPTPP dan Info-Pacific Economic Framework IPEF dalam membuka kunci potensi penuh ekonomi APEC untuk kemakmuran yang lebih besar. Sebuah itu baginda bertitah menekankan komitmen berterusan untuk mewujudkan Free Trade Area of the Asia Pacific FTAAP sebagai keutamaan dalam APEC. Baginda seterusnya mengiktiraf peranan APEC sebagai penggerak inovasi serta peluang-peluang dan risiko yang dibawa oleh kebangkitan Artificial Intelligence dan menekankan kepentingan terhadap penggunaan teknologi secara bertanggungjawab serta menggalakkan penyelidikan dan pembangunan untuk memastikan APEC terus menjadi rantau yang inovatif dan berpandangan kehadapan dalam era digital. Kebawah Dulia Maha Mulia bertitah demikian semasa berangkat menghadiri APEC Economic Leaders Retreat sesi kedua dalam titah baginda juga menyeru agar penglibatan semua pihak yang berkepentingan dengan tumpuan kepada belia dan MSME dan mempromosikan pembangunan kemahiran digital untuk memupuk inovasi sambil menggunakan pakai dasar yang memudahkan akses pasaran antarabangsa yang akan memperkasakan mereka untuk bersaing di peringkat global. Dalam usaha itu, baginda mengetengahkan bahawa peranan APEC melalui Ecotech sebagai inkubator idea adalah penting untuk proses APEC. Dalam titah baginda menyampaikan, sokongan penuh negara Brunei Darussalam terhadap Peru sebagai pengerusi APEC pada tahun 2024. Mesyuarat berlangsung di Moscone Center San Francisco, Amerika Syarikat. Perbincangan dalam sesi tersebut tertumpu kepada kesaring hubungan dan membina ekonomi yang inklusif serta berdaya tahan berangkat mengiringi kebah Dulia Maha Mulia, Dulia Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Sesi dimulakan dengan ucapan alu-aluan daripada Presiden Amerika Syarikat sebagai pengerusi APEC bagi tahun 2023. Tuan yang terutama seterusnya menjemput puan yang terutama Dena Boluarte, Presiden Peru selaku Pengerusi APEC AELM akan datang menyampaikan ucapan. Kebahagiaan dulia Maha Mulia beritah APEC mesti terus menyokong sistem perdagangan pelbagai hala berasaskan peraturan yang memastikan peluang-peluang yang sama dan persaingan yang adil untuk membina ekonomi inklusif dan berdaya tahan pada penghujung AELM APEC Leaders 2023 Golden Gate Declaration Creating a Resilient and Sustainable Future for All dikeluarkan. Kebawah bawah Dunia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang di Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat meninggalkan San Francisco Amerika Syarikat setelah menghadiri Asia Pacific Economic Leaders Meeting AELM berangkat mengiringi kebawah bawah Dunia Maha Mulia Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin sebelum berangkat doa selamat dibacakan oleh yang berhormat Pihin Datu Seri Maharaja Datu Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Berada di lapangan terbang antarabangsa San Francisco bagi menyembahkan selamat berangkat karapan ke Majlis Kebahadulia Maha Mulia ialah Assistant Chief of Protocol State Department Amerika Syarikat. Juga hadir Tuan Yang Terutama Dato Paduka Haji Serbini bin Ali, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam, ke Amerika Syarikat. Sebagai sebahagian daripada hasil APEC 2023, negara Brunei Darussalam, Indonesia dan Malaysia telah mengeluarkan satu joint statement on the occasion of the 30th APEC Economic Leaders Meeting, AELM. Dalam kenyataan bersama tersebut, Para pemimpin antara lain mengulangi mesej dari resolusi Joint Arab Islamic Extraordinary Summit on Israeli Aggression Against the Palestinian People. Para pemimpin mengambil maklum dengan kebimbangan mendalam mengenai kesengsaraan dan impak buruk perang dan konflik di seluruh dunia. Konflik tersebut boleh memberi akibat signifikan kepada ekonomi global. Kenyataan bersama juga menyebut para pemimpin menyeru bagi genjatan senjata segera berpanjangan dan kokoh sehingga membawa kepada penamatan konflik di jalur Gaza. Para pemimpin juga menggariskan mengenai keperluan bagi penyediaan segera berterusan mencukupi dan tiada gangguan bagi barang dan perkhidmatan penting kepada orang awam di jalur Gaza para pemimpin mengulangi pendirian bahawa satu-satunya penyelesaian kepada konflik Israel-Palestin hanya melalui penyelesaian aman berasaskan kepada resolusi PBB yang relevan termasuk resolusi Perhimpunan Agung PBB dan resolusi Majlis Keselamatan PBB serta selaras dengan undang-undang antarabangsa berdasarkan two state solution. Pusat Dakwah Islamiah melalui bahagian pembangunan mualaf kebajikan mualaf dengan kerjasama Unit Dakwah Tutong mengadakan majlis peletakan batu asas bagi dewan serbaguna Persatuan Saudara-Saudara Baru Daerah Tutong Persatu. Majlis berlangsung di tapak dewan serbaguna Persatu Daerah Tutong. Peletakan batu asas disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Dato Peruka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Dato Peruka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Kerja-kerja pembinaan Dewan Serbaguna Pesatu bermula pada 6 Julai lalu dan dijangka siap pada 5 Julai 2024 melalui peruntukan kumpulan wang pentadbiran am Majlis Ugama Islam Brunei. Kementerian Kesehatan akan terus menumpukan usaha dan tenaga ke arah memperkasa perkhidmatan kesehatan di negara ini. Menteri Kesehatan menggariskan perkara tersebut semasa sesi muzakarah Kementerian Kesehatan bersama ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Hisham bin Haji Jaafar juga mengongsikan pelaksanaan beberapa projek termasuk penambahbaikan infrastruktur, penyediaan teknologi dan peralatan perubatan yang canggih dan moden. Muzakarah diadakan di Kementerian Kesihatan. Dengan adanya kolaborasi seperti ini, ia diharapkan akan dapat memperkukuhkan lagi institusi penanangan kesihatan mental di negara ini demi kesejahteraan rakyat dan penduduk. Demi mempertahankan kemampuan ke arah Usaha menenangi masalah kesihatan mental Ianya bukan sahaja dianggap satu hak asasi manusia Tetapi juga merupakan tanggungjawab bersama Dan bukan pula tanggungjawab yang terhad kepada agensi-agensi kerajaan yang tertentu Masing-masing mempunyai peranan untuk meningkatkan usaha ke arah menegakkan hak setiap manusia Untuk mencapai kesihatan mental yang baik juga diadakan sesi dialog di antara ahli-ahli majlis mesyuarat negara dan pihak Kementerian Kesihatan serta lawatan ke Pusat Perkembangan Kanak-Kanak dan Jabatan Perkhidmatan Psikiatri di Kiarong. Kembali selepas ini teruskan bersama Berita 9 Pagi. para belia diterapkan dengan aktiviti keagamaan termasuk kemahiran berbicara semasa bengkel puisi Islam bagi belia dan beliawanis masjid. Bengkel diadakan di Masjid Pengiran Muda Abdul Matin, Kampung Mulaut. Pemudah cara bengkel yang berhormat Awang Abdul Aziz bin Haji Hamdan, Ahli Majlis Mesyuarat Negara Bengkel Anjuran Jabatan Hal Ehwal Masjid melalui unit belia bahagian Imarah dengan kerjasama ahli Jatengkwa Takbir Masjid Pengiran Muda Abdul Matin Kampung Melaut dan Pejabat Hal Ehwal Masjid Daerah. Isu masalah keluarga pengurusan Harta menyuntik kesedaran mengenai hak dan tanggungjawab termasuk perlindungan di sisi Undang-Undang Syariah antara yang digariskan semasa klinik Undang-Undang Syariah bagi golongan warga emas. Klinik yang dikendalikan oleh Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui unit perundangan Islam diadakan di Dewan Bandaran Kuala Belait. Hadir Abang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim setia usaha tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama. Klinik dikendalikan oleh beberapa tenaga penasihat daripada pelbagai agensi kerajaan. Juga diadakan sesi sembang undang-undang syariah. Isu buli dan pendekatan pelbagai agensi serta langkah yang diambil oleh pelbagai pihak antara perkongsian forum Bantu Empati Sayangi Tanggungjawab PES Kementerian Pendidikan 2023 forum tersebut berlangsung kemarin di Sekolah Rendah Yayasan Sultan Haji Hassanabokya. Hadir Dr. Syamsiah Zuraini Kancanawati binti Haji Tajuddin setia usaha tetap pendidikan teras Kementerian Pendidikan, tema forum bersama kita ini menyokong BES, merupakan salah satu usaha Kementerian Pendidikan dalam membendung dan mencegah gejala buli berlaku dalam kalangan para pelajar di institusi pendidikan. 132 anak pokok ditanam semasa projek Grow a Tree yang dilancarkan oleh Majlis Pelajar Kolej Jerudong Park Medical Center bagi Sains Kesihatan. Inisiatif seumpamanya bertujuan memupuk kesedaran alam sekitar dan amalan pembangunan mampan dalam kalangan pelajar kerana menyumbang secara aktif kepada masyarakat. Hadir Daeng Hajah Tutiati binti Haji Abdul Bahab, setia usaha tetap Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Expo Movember Beauty merupakan antara platform bagi tukang gunting dan jurusolek tempatan dalam mengembangkan dan menunjukkan bakat masing-masing. Kemarin diadakan pelancaran Expo yang berlangsung di Kompleks Membeli Belah Aman Hills, Jalan Muara. Pelancarannya disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud setia usaha tetap kesukanan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Eksportur diisi dengan pelbagai aktiviti menarik antaranya pelawanan menggunting rambut dan solekan wajah, kempen menderma darah dan jualan. Pemberigaan pengukuhan makasih syariah dalam pengurusan dan pentadbiran negara kepada seluruh lapisan masyarakat diteruskan dengan taklimat pengukuhan makasih syariah untuk penghulu-penghulu mukim dan ketua-ketua kampung bagi daerah Tutong. Majlis diadakan di rumah kediaman rasmi pegawai daerah Tutong. Hadir Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, Pemangku Timbalan Setiausaha Tetap Dasar dan Keugamaan, Kementerian Hal Ehwal Ugama. Taklimat disampaikan oleh Dr. Awang Haji Nur Alizam bin Haji Ali Ahbar, Dekan Fakulti Syariah, Kolej Universiti Peguruan Ugama Seri Begawan, Kupu SB. 17 orang pelukis tanah air turut serta dalam pameran dan jualan amal seni lukis bagi kutipan tabung dana kemanusiaan rakyat Palestin di Gaza 2023 dengan tajuk Ikhlas Tapi Jauh, Palestin di Hatiku ia adalah sebagai manifestasi seniman negara terhadap kesengsaraan dan penderitaan rakyat Palestin di Gaza. Pelancaran pameran tersebut diadakan petang kemarin di Art Avenue, Kompleks Membeli Belah, Mabuhai. Pelancarannya disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, Pegawai Daerah Temburong, Pameran Adalah Anjuran, Yayasan Seni Zakaria Omar bersama impian tujuh art group. Hasil jualan lukisan akan didermakan ke Tabung Kemanusiaan Rakyat Palestin. Pameran dibukakan kepada orang ramai sehingga hujung bulan ini.